My sister, happy birthday, sister. Happy birthday to my dear sister. Happy birthday. 29 this year. Oh, 29. The pasta, Mak Long. Thank you. Oh, cantik, Mak Auntie. Video. Cantik, Mak Auntie. Hi, guys. Assalamualaikum. Hari ni Anju nak review birthday cake. So Anju dapat dari mana Anju? Coca Lama. Memang sedap guys, sumpah sedap. So, you guys try strawberry dia tak kedengkut. Berry tu pun gemuk-gemuk sedap. Gemuk-gemuk tak manis sangat. Memang best sangat. Memang best. Okay, kita kan link kat atas bio Anju and then korang pun boleh dapat. Okay. Birthday to you, Fifi, Amalina. Birthday to you. Ya Allah, ketat kat tekak tu, Fifi.